Maksudnya bila seseorang meninggal dunia, lalu jenazah ataupun orang yang mati itu dibawa ke kubur untuk dikebumikan. Bila orang mati ni kita bawa ke kubur untuk dikebumikan. Jadi berdasarkan kepada sunnahnya, kita duduk di belakang ke di depan jenazah. Kan dulu orang bawa, sekarang ni dengan van kan, dengan kereta, kereta mayat. Kalau dulu yang pakai bawa atau piku atau bau. Jadi biasanya orang duduk di mana? Bila jenazah tu, orang bawa jenazah tu, orang yang pergi mengikuti jenazah sampai sampai ke kubur, dia duduk di belakang ke di depan? Ha? Biasanya orang kita di belakang kan? Ha, jadi insyaAllah hadis yang kita akan belajar pada malam ini di dalam Muwatta Imam Malik, kita nak tahu tentang kedudukan sunnahnya dan juga berdasarkan kepada amalan sahabat dan pegangan imam mazhab. Sunat di depan kan ke ataupun di belakang? Sunat di depan ataupun di belakang. Dia kata ayi bayanu istihbabi, bayanu istihbabil masyi amal mal janazati, iaitu sunat berjalan di hadapan jenazah. Wabihi qala a'immatus salasah, dengannya lah telah berpendapat oleh imam yang tiga. Imam yang tiga yang dimaksudkan di sini siapa dia? Imam Syafi'i, Hambali dan juga Maliki. Mereka berpendapat berjalan di hadapan jenazah. Duduk di depan, bukan duduk di belakang jenazah. Duduk di depan jenazah. Adapun pendapat yang kedua, waqala al-hanafiyatu wal-auza'i, telah berkata ulama-ulama Hanafi dan juga Imam Auza'i, al-mashyu khalfaha afdal, berjalan di belakang jenazah itu lebih baik. Jadi maksudnya di dalam perkara ini, sama ada nak berjalan di hadapan jenazah ketika jenazah itu diusung ke kubur ataupun di belakang, berlaku khilaf daripada pandangan ulama. Pendapat yang pertama kata duduk depan afdal, Imam Syafi'i, Malik dan juga Ahmad bin Hanbal. Adapun mazhab Hanafi, mereka kata berjalan di belakang lebih afdal. Ramai juga yang berpendapat berjalan di depan, dan ada juga yang mengatakan di belakang. Jadi kalau kita tengok daripada kalangan sahabat tabi'in pun, maknanya berlaku khilaf daripada kalangan mereka. Wahakahu Tirmizu an ba'dil ahli al-ilmi min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, telah menghikayatkan oleh Imam Tirmizi daripada sebahagian daripada ahli al-ilmi daripada ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya sahabat pun berlaku perbezaan, ada yang juga ramai sebahagian mereka di belakang jenazah. Wabihi yaqulu Tsauri wal Ishaq, begitu juga pendapat Imam Tsauri dan juga Ishaq. Qala Aini, telah berkata Alamah Aini, wa ilaihi zahaba Ibrahim an-Nakhai was-Tsauri wal-Auza'i. Ini beberapa ulama yang disenaraikan yang mereka berpendapat berjalan di belakang jenazah itu lebih afdal. Selain daripada beberapa nama ulama yang kita sebutkan tadi, jadi Imam Alamah Aini ini ditambah lagi daripada kalangan tabi'in. Dan juga tabi'ut tabi'in. Wa ilaihi zahaba Ibrahim an-Nakhai was-Tsauri wa Auza'i wa Suwaid ibn Ghaflah wa Masrukun wa Abu Al-Qiyalabata wa Abu Hanifata wa Abu Yusuf wa Muhammad wa Ishaq wa Ahlu Zahir. Mereka ni kata di belakang lebih afdal. Berjalan di belakang jenazah lebih afdal. Wa yurwa dhalika an Ali ibn An Aliin, diriwayatkan yang demikian itu daripada Ali dan juga Ibnu Mas'ud, Abi Darda, Abil Umamah wa Amr bin Al-As radhiyallahu anhun. Ramai ya, daripada kalangan sebahagiannya sahabat tabi'in dan juga tabi'un tabi'in. Tapi kalau dalam kalangan mazhab, jumhur kata di depan itu lebih afdal. Dan juga sebahagian daripada ulama
mereka membezakan di antara berjalan dan juga menunggang. Maknanya kalau orang tu dia hantar jenazah dengan berjalan kaki, satu hal. Hal yang kedua dengan dia berkenderaan seperti kuda ke, kuda zaman dulu sekarang, si basikal ke, kereta ke, motor ke, dia berkenderaan. Okey, kita tengok sebagai maklumat tambahan yang disebut oleh Maulana Zakaria Al-Kandahlawi, dia kata apa? Terbahagi kepada empat pandangan. Ikhtalafa fi ba'd al-ittifaqi, ikhtalafu fihi ba'd al-ittifaqi ala jawaz al-mashy amam al-janazah wa khalfaha. Wa shimaliha wa junubiha ikhtilafan. Okey, setelah mereka berbeza pendapat yang kata sama ada di depan, belakang, kiri ataupun kanan, di sudut afdha pula. Harus berjalan di hadapan jenazah, di belakang, kita berada di sisi kanan ataupun kiri, itu harus. Tetapi yang afdhalnya pendapat yang pertama kata at-takhyiru min duni afdhaliyati mashyin ala mashyin. Pendapat yang pertamanya terpulang, diberi pilihan sama ada di depan ataupun di belakang. Wa huwa qaulu Tsauri wa ilaihi mailul Bukhari. Ini pendapat Sufyan Al-Tsauri dan juga kecenderungan yang ada kepada Imam Bukhari. Imam Bukhari kata tak tetap. Boleh belaka. Sebab apa? Daripada kalangan sahabat pun maknanya berbeza pendapat dalam masalah ini. Disebut oleh Imam Fathul Bari, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam Fathul Bari. Pendapat yang kedua, yang afdalnya annal masya amamaha. Annal masya amamaha afdal lil masyi, bagi orang yang berjalan. Wa khalfaha lil rakib wa huwa mazhabu Ahmad. Pendapat yang kedua pula, pendapat yang pertama tadi terpulang, boleh pilih depan ataupun belakang. Tetapi pendapat yang kedua kata kalau berjalan, maknanya kalau berjalan maka di depan. Maknanya kalau orang tu menghantar jenazah dalam keadaan dia tu berjalan kaki, maka di depan afdal. Tetapi kalau dia berkenderaan, sekarang ni lebih-lebih sekarang ni orang bawa jenazah jarang dah. Orang pikul ke atas baru bawa sampai ke kubur kan. Kebanyakan melalui van jenazah ataupun kereta jenazah. Jadi pendapat yang kedua yang dikemukakan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, dia kata hak bawa kenderaan duduk belakang lebih afdal. Dia mengikuti jenazah itu, dia berada di belah belakang. Dan pendapat yang ketiga, as-salisu mazhab Syafi'i wa Malik wa Malikin anna masya amamaha afdal. Imam Malik dan Imam Syafi'i kata berjalan di hadapan jenazah itu lebih afdal. Warabi'u mazhabu Abi Hanifah rahimahullahu ta'ala wal Auza'i wa ashabuhuma. Pendapat yang keempat ini pendapat Auza'i sebagaimana yang disebutkan tadi, dan juga Imam Abu Hanifah dan sahabat kepada Auza'i dan juga sahabat-sahabat kepada Abu Hanifah, annal masya khalfaha afdal. Sembahyang apa dia berjalan di belakang jenazah itu lebih afdal. Okey, kesimpulan daripada penerangan tadi, ada empat pandangan daripada kalangan ulama. Empat pandangan daripada kalangan ulama tentang kedudukan yang mana afdal. Di sudut harus, di depan ataupun belakang harus. Tapi di sudut afdal ni, mengikuti jenazah ini berada di belah belakang ataupun depan, maka terbahagi kepada empat. Okey, terus. Qala Imam Malik haddatsani Yahya an Malik an Ibn Shihab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Umar kanu yamshuna amama al-janazah. Okey. Imam Malik dengan sanadnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, semua mereka itu berjalan di hadapan jenazah. Termasuk Rasulullah sendiri. Okey, terus. Wal khulfa'a halumma jarra. Wal khulfa'a.
wal khulafa. Bukan khulafa. Maksudnya khalifah kan? Khalifah yang empat. Siapa dia khalifah yang empat? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali pun. Begitulah seterusnya mereka berjalan di hadapan jenazah. Okey, terus. Dan juga Abdullah bin Omar. Abdullah bin Omar ni anak kepada siapa? Saidina Omar. Dia pun berpendapat begitu, yakni afdalnya berjalan di hadapan jenazah. Okey, terus. Imam Malik dengan sanadnya bahawa Saidina Umar Abdullah bin Hudair, bahawasanya dia kata dia telah melihat Saidina Umar radhiyallahu an, dia berjalan di hadapan jenazah. Dia berjalan di hadapan jenazah. Yaqdumun nasa, dia mendatangi akan manusia. Amal bal janazati, iaitu di hadapan jenazah. Fi jana fi janazati Zainab bin Zainab binti Jahshin. Pada jenazah Zainab bin Jahshin. Siapa Zainab bin Jahshin? Ya Allah Taala sebut dalam Al-Quran kan? Falamma qada Zaidun minha wa tarazzawajnakaha. Kita dah baca, dah terangkan tentang sedikit sebanyak tentang latar belakang Zainab. Dia berkahwin dengan siapa? Sebelum tu Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ni apa hubungan dia dengan Rasulullah? Anak angkat kan, bukan anak Rasulullah. Tapi orang pada masa tu masyarakat penduduk-penduduk Madinah ni orang sebut Zaid bin Muhammad. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat Al-Quran, ud'uhum liabaihim. Serulah mereka itu ataupun panggillah mereka itu dengan nama bapa-bapa mereka. Macam Zaid, dia bukan bin Muhammad tetapi bin Harithah. Sebab dia bukan anak kepada Rasulullah. Jadi dah kita cerita tentang sejarahnya. Bila Zaid bin Harithah telah menceraikan isteri dia, Zainab, yang disebutkan tadi Zainab binti Jahshin ini, selesai iddahnya, falamma qada Zaidun minha. Bila Zaid dah cerai, dia selesai iddahnya, zawajnakaha. Telah mengahwini oleh kami akan engkau akannya. Itu maknanya maf'ul, dua maf'ul. Ka yang pertama adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala telah mengawinkan Rasulullah dengan Zainab binti Jahshin. Zawajnaka. Kami telah mengahwinkan, telah mengahwini oleh kami akan engkau akannya. Nya Zainab. Jadi macam bina taksir ini dia menasabkan dua maf'ul. Bina taksir dia menasabkan dua maf'ul. Maf'ul yang pertama tu ka, kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maf'ul yang kedua ha, iaitu kembali kepada Zainab binti Jahshin. Jadi Saidina Umar bila dia pergi mengiringi jenazah Zainab binti Jahshin ini, dia berjalan di depan ke di belakang? Di hadapan. Di hadapan jenazah. Okey, terus. Isyam bin Urwah kata, Isyam kata ayah dia, aku tidak pernah melihat ayahku. Ayah dia tu Urwah lah, Urwah bin Zubair.
Aku tak pernah melihat sekali-kali ayahku ini dia berjalan berjalan melainkan di hadapan jenazah. Dia berjalan melainkan di hadapan jenazah, bukan di belakang. Lalu Hisham kata, summa ya'til baqi'. Kubur Ma'la wal Baqi' ni sebahagian daripada kubur yang dikebumikan jenazah para sahabat. Sebahagian daripada kubur yang dikebumikan jenazah para sahabat. Bila dia berjalan di depan, fayajlis, sampai ke kubur dia pun rehatlah, berhenti dia duduk. Sehinggalah mereka lalu di hadapan dia. Jadi nak ceritakan dalam riwayat ini juga bahawa Urwah bin Zubair juga dia berjalan di hadapan jenazah apabila dia mengiringi jenazah sampai ke kubur. Okey, terus. Jadi kita tengok dalam riwayat yang seterusnya ini, al-mashyu khalfal janazati min khata'i sunnah, berjalan di belakang jenazah itu daripada kesalahan sunnah. Sunnah ni apa dia? Sesuatu amalan yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam riwayat ini siapa-siapa yang mengiringi jenazah sampai ke kubur di jalan ke belakang salah bercanggah dengan sunnah. Cuma daripada kalangan sahabat sebagaimana yang kita sebutkan tadi, memang ada lah sebahagian sahabat di belakang, sebahagian sahabat di depan. Tetapi majoriti ulama a'immatus salasah seperti Imam Syafi'i, Imam Malik dan juga Imam Ahmad, dia kata apa? Afdalnya berjalan di hadapan jenazah. Berjalan di hadapan jenazah. Okey, terus. Babun nahi an tujba'al janazatu binarin. Bab yang berikutnya, larangan diikuti akan jenazah dengan api. Diikuti dengan jenazah itu akan api, dengan api maksudnya apa? Dilarang mengikuti akan jenazah dengan api, maknanya ketika mengiringi jenazah itu bawa api kan, mereka pasang kepada pelita ke. Dulu orang pasang apa yang dulu orang sebelum ada toslet ni, pasang dekat jambu tu ada kayu buluh. Pelajar-pelajar tak tahu ni. Orang tua-tua tahu apa ni? Obor kan? Ada satu nak istilah dalam bahasa kita. Nyamuk. Jabung. Jamung. Ha, macam tu lah. Ha, dulu ada kecil-kecil tu. Ha, saya pun pernah bawa benda tu. Jadi dia ganti daripada lampu toslet kan? Masa tu tak ada lampu. Jadi orang Nasara ini menjadi orang Nasara dan juga orang Jahiliah. Menjadi kebiasaan mereka, mereka bawa api itulah, mengeringi jenazah. Sebagai satu syiar. Syiar ni apa maksud syiar? Syiar ni lambang. Lambang keagungan, lambang kehebatan, lambang kebesaran. Oh, ni jenazah tu contohnya ketua negara, pemimpin masyarakat, orang yang terkenal, ternama. Oh, disanjunglah. Itu amalan jahiliah dan juga orang Nasrani. Jadi bila masuk Islam, semua amalan-amalan yang bercanggah dengan ajaran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran dan ajaran yang bertentangan dengan sunnah Nabi, semua ditentang, semua ditolak, semua ditinggalkan, semua diketepikan. Sebab itu dalam kitab-kitab hadis banyaklah larangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga daripada kalangan sahabat bawa api mengiringi jenazah. Okey, terus. Qala Imam Malik haddatsani Yahya an Malik an Jami ibn Qurwata an Asma'a binti Abi Bakr annaha qalat Yahya azmiru thiyabi idza mittu thumma hayyituni wala tadhubu ala kafani hijabat wala tattabi'uni. Jadi sebab apa larangan yang kita sebutkan tadi? Kerana ada tashabuh. Tashabuh ni apa dia? Menyerupai. Dalam agama Islam,
sebarang penyerupaan yang dikaitkan dengan mana-mana agama, semua ditolak, semua tak boleh kita beramal. Dulu kita ada sebut dalam perbahasan ini yang Allah, kita sebut ada ayat-ayat Quran di antaranya yang Allah Taala kata, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Sebut ra'ina pun tak boleh. Itu menjadi adat kebiasaan amalan tutur bahasa yang dituturkan oleh orang Yahudi. Itu perkataan. Di sudut amalan lagilah tak boleh. Di sudut amalan akhlak, kalau akidah lagi-lagilah tak boleh. Di sudut syariat pun tak boleh. Sebab Islam ini sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu 'abidun. Islam ini adalah suatu acuan, satu celupan daripada Allah. Sebagaimana yang Allah Taala turunkan daripada langit agama Islam itu dan dilaksanakan oleh Nabi, begitulah perlu kita contohi, perlu kita amalkan, perlu kita ikuti tanpa berlaku sebarang tokok tambah ataupun kita kurangkan. Tak boleh. Dikena ngam-ngam 100%. Sebagaimana yang Nabi buat, gitulah kita buat. Sebagaimana yang Nabi ajak, itulah yang kita amalkan. Jangan tambah, jangan kurang. Jadi sebenarnya hadirin sekalian, kalau nak ikut-ikut, kita tak ada pening kepala dah. Tak perlu susah hati, tak perlu pening kepala di dalam nak beramal dengan ajaran Islam. Sebab apa tak perlu susah hati, tak perlu pening kepala di dalam nak beramal ajaran yang ada dalam Islam ni? Kerana benda tu dah termaktub. Benda tu dah ada dalam Quran, ada dalam hadis Nabi, ditulis oleh para ulama di dalam kitab mereka. Tak perlu tambah. Sebab apa sekalipun, tak perlu kita nak tambah ataupun nak tiru mana-mana agama, mana-mana ajaran. Jadi dia ngam-ngam diturunkan, begitulah dilaksanakan. Jadi Asma binti Abi Bakar, anak Saidina Abu Bakar kata, bagi keluarganya, apabila aku mati, bila dia mati, maknanya letakkan wangian pada pakaian. Orang sebut apa? Pakaian apa? Kain kafan itulah. Wangian tu seperti kapur apa? Kapur barus. Ada beberapa lagi jenis bau-bauan yang sesuai dengan orang mati. Dia ada bau-bauan yang wangi sesuai kepada orang hidup. Ada bau-bauan yang wangi yang sesuai dengan orang mati. Biasanya orang buat selain pada kapur barus apa dia? Bidara tu mandi ketika mandi ke jenazah. Apa dia, Syekh? Oud kan? Apa lagi? Garu dan sebagainya. Itu dah untuk orang hidup tu. Di antara bau yang paling wangi kasturi ya, yang sesuai dengan jenazah. Jadi sebab apa wangi-wangian ni perlu kepada kesesuaian? Orang mati macam ni, orang hidup macam ni. Sebab bila kita pergi ziarah orang meninggal dunia kan, selain daripada mendatangkan keisafan dengan sebab seseorang mati, sebab tu banyak dalam hadis Nabi je, aksiru zikra hadimin ladzat, yani al-maut. Banyak ingat kepada kematian untuk memotong kelazatan dan kecintaan hidup kita atas dunia. Kita ni memang cinta dunia, tak usah sebutlah siapa pun. Cinta dunia lebih banyak daripada cinta akhirat. Seronok duduk atas dunia. Sebab tu dalam Quran hadis menggambarkan dunia ini lahwun wa la'ibun wa tafahurun, senda gurau, permainan. Benda ini satu bayangan daripada Allah dan Nabi, seronok dunia ini. Sebab itu tak pelik, majoriti manusia dia lebih banyak cinta dunia daripada cinta akhirat. Jadi selain daripada kita menghadiri jenazah tu, mendatangkan keinsafan, kesedaran kepada kita tentang kematian, hari ini kita uruskan jenazah orang. Kita hantar jenazah orang. Kita semayang atas jenazah orang. Kita ke bumi atas jenazah orang. Suatu hari nanti, apa yang kita buat itu berlaku kepada kita. Orang mandi jenazah kita, kafani kita, semayang jenazah kita, orang mengiringi jenazah kita ke kubur dan dikebumikan. Jadi dengan tengok jenazah itu memberi satu keinsafan. Itu yang pertama. Yang kedua dengan bau-bau itu juga. Oh, ini bau mayat . Biasanya kalau orang beli kapur barus kan, orang bau kapur barus ni, apa ingat ada orang mati ke? Biasanya kapur barus ni orang tak letak melainkan kepada kepada mayat. Ada tak letak tempat lain?
Oh, nak bagi budak-budak kan takut sikit ingat ke mati, sapu kat pakaian dia. Nak pasal nak tidur ke? Ha? Nak pergi sekolah ke? Baru dia ingat ke mati, ke tidak jadi lara. Jadi biasanya kapur baros ini diletakkan kepada kafan yang membaluti jenazah. Jadi Asma' binti Abu Bakar ni dia suruh letakkan bawan pada pakaian dia. Pada maknanya pakaian yang dimaksudkan di sini apa dia? Kain kafan dia. Dan yang ketiga sebab apa? Kebiasaan orang yang mati ni, mati ni sakit nak keluar roh. Dia tarik daripada ujung kaki sampai kepala kan. Sakit. Kadang-kadang orang yang mati ni dia terkeluar najis. Dia terkeluar najis daripada badan dia. Jadi pakaian dia, badannya berbau. Walaupun kadang-kadang setelah dimandikan, dia terkeluar lagi. Jadi maknanya letak wangi-wangian itu untuk menghilangkan bau yang tidak selesa daripada mayat. Dan janganlah kamu mengikuti aku dengan api. Asma' binti Abu Bakar kata. Sebab dia tahu dah pada masa itu. Ini amalan orang Nasrani dan juga amalan orang jahiliah. Maka jangan buat macam tu. Dia pesan sebelum dia meninggal dunia. Jadi sebab itu, apabila seseorang yang nak meninggal dunia ataupun seseorang yang mengetahui tentang amalan-amalan orang kafir, orang yang bukan Islam, diikuti oleh orang Islam, perlu diberi peringatan. Selain daripada hadis yang kita baca ini, apa yang disebut oleh Asma' binti Abu Bakar, Rasulullah sendiri. Jangan kamu menjadikan kubur aku sebagai masjid. Sebab apa dia kata macam tu? Sebab Yahudi Nasrani buat macam tu. Sebab apa buat masjid atas kubur para anbiya mereka bila mereka sembahyang? Masjid tempat sembahyang kan, tempat ibadat. Bila sembahyang tu teringat orang ahli, orang dalam kubur tu, untuk menghilangkan kerinduan kepada orang yang mati, maka sembahyang atas kubur. Di situ ada bentuk apa? Pemujaan kepada si mati. Sedangkan kita bila kita sembahyang dan melakukan semua ibadat, tujuannya semata-mata lillahi ta'ala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidaklah mereka itu diperintahkan melainkan melakukan ibadah dengan tulus ikhlas kepada Allah. Bila sembahyangnya ingat ke Nabi. Kalau Nabi pun tak perlu kita ingat pada masa itu, kena ingat Allah Subhanahu wa ta'ala semata-mata. Kalau diingat lain daripada Allah, dibimbangi, dia membawa kepada penyengutuan. Satu, pemujaan. Sebab tu jangan. Nabi larang buat kubur, buat masjid di atas kubur. Dan diperintahkan supaya masjid-masjid yang di atas kubur ni semua dibongkarkan, dimusnahkan. Dimusnahkan kubur-kubur yang duduk di masjid. Bukan kubur roboh masjid tu, kubur-kubur yang duduk di masjid itu, kawasan masjid dirobohkan kubur, bukan dirobohkan masjid, supaya tidak berlaku kesamaran antara orang Islam dengan orang Yahudi. Jadi kalau kita tengok dalam Quran, dalam hadis ni, sikit pun tak boleh. Sebab orang Islam dia ada jati diri dia. Islam dia ada suatu kaedah dia, suatu ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Tak perlu nak tiru orang lain, agama lain, budaya lain, puak lain, tak boleh. Dia ada jati diri yang tersendiri. Itu dipanggil keaslian agama Islam. Jadi hadirin sekalian, dengan ayat-ayat Quran yang kita belajar, hadis-hadis Nabi yang kita belajar ni, walaupun Nabi SAW telah meninggalkan kita 1400 tahun lebih dah, ajaran Islam di zaman Nabi memang aslinya. Asli zaman Nabi. Bila Nabi dah wafat, sahabat pun jaga ajaran yang dia belajar daripada Nabi. Cuma bila Rasulullah wafat, Abu Bakar dilantik menjadi khalifah, dan mula orang tak nak bayar zakat. Diperangi oleh Abu Bakar. Abu Bakar meninggal dunia, zaman Saidina Umar ditimbul sikit, direnggang sikit, kurang sikit ajaran aslan yang diamalkan di zaman Nabi. Dah kita dah 1000 tahun lebih. Adakah Islam yang kita amal hari ini 100% sebagaimana yang diajar oleh Nabi? Kita dan juga masyarakat. Oleh kerana itu kena kembali semula sebagaimana generasi awal beramal dengan Islam. Ya Allah Ta'ala kata, kuntum khaira ummatin. Kamu sebaik-baik umat. Maknanya para sahabat. Kita nak kena tiru dia. Sebab tu kita duduk mengaji hadis ni, nak ambil
amalan yang asli sebagaimana yang mereka amalkan. Sebab dah berlaku tokoh tambah terlalu banyak, dia tambah ajaran Islam ni terlalu banyak. Kita mati besok, 1000 tahun yang akan datang akan berlaku lagi, tambah lagi, banyak lagi dikaitkan dengan agama Islam, sedangkan benda tu tak kena mengena dengan agama Islam. Ha, tengok. Jadi diteguk, diberi peringatan, jangan dibawa api mengeringi jenazah dia. Okey, terus. Qala Imam Malik hadathani an Malik an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqduri an Abi Hurairah annahu nahā an yusba'a ba'da mawtihi bi nār. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqra'u dhālika. Nah, Abu Hurairah pun dalam riwayat ini pun bagi wasiat, bagi peringatan, ha, supaya bila dia mati besok jangan mengikuti jenazah itu dengan api. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim. Wa alaikum assalam. Wa alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.